warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini Imzahali Agro Eco Camp dan Sinar Iman Enterprise mendapat menerima amanah daripada Wak Abas Terapi Urut Parit 7 dan Kak Hiah Ustaz Kasim Parit 9 untuk kem mengagih-agihkan sumbangan mereka kepada yang memerlukan, kejiranan-kejiranan yang memerlukan sempena PKP ketiga kali ini. InsyaAllah kami daripada Imzahli Agro Eco Camp akan cuba sedaya upaya untuk menyempurnakan amanah yang diterima daripada mereka, insyaAllah. Semoga kami dari pihak mengucapkan terima kasih kepada mereka kerana kesudian mereka untuk memberi sumbangan tersebut, insyaAllah. Terima kasih. Jadi bagi pihak Imzahli Agro Eco Camp akan mengagih-agihkan dalam plastik dan akan digantung di pagar rumah nombor 48 Lorong Melati 2 Taman Hutan Melintang untuk yang perlu hadir mengambil sendiri di alamat tersebut. Jadi baik kami mengucapkan terima kasih kepada penyumbang dan didoakan agar keluarga mereka berada dalam keadaan yang sejahtera dunia dan akhirat, insyaAllah. Terima kasih.